Gandingan yang diterajui Ratu Terjun Negara Datuk Pandalela Renung Nur Dabita Sabri menghadiahkan pingat gangsa kedua buat Malaysia menerusi acara 10 meter platform seirama wanita di Kejohanan Dunia Fina di Budapest, Hungary. Keserasian dalam 5 siri terjunan kemas menyaksikan wakil negara itu meraih kutipan mata keseluruhan 298.68 mata dan hanya dibezakan 0.72 mata berbanding Dallin Schnell, Katrina Yang dari Amerika Syarikat yang meraih perak. Tak kala kuasa besar sukan terjun China mengungguli saingan menerusi Chen Yuxi dan Chuan Hongchan masing-masing berusia 15 serta 16 tahun. Diharapkan momentum membina ini dibawa Dabita yang berpeluang untuk menduduki kedudukan podium dalam acara 3 meter platform seirama wanita bergandingan bersama Eng Yan Yi pada Ahad. Ini pencapaian penerjun-penerjun negara di Kejohanan Dunia dan siapa yang boleh lupakan sejarah dicipta Chong Jun Hong bergelar juara dunia pada 2017 sementara prestasi Datuk Pandalela pula semakin meningkat dengan meraih 2 pingat gangsa dalam 10 meter platform individu dan seirama bersama Dabita Sabri. Okey, kita bersama dengan Jasmine Lai, bekas penerjun. Hi Jasmine, hope all okay, dapat good news. Hi. Daripada Hungary kan. Okey Jasmine, daripada pemantauan Jasmine, apa yang Jasmine lihatkan? Gandingan Pandalela dan Dabita show promise yang sangat bagus untuk jadi gandingan yang mantap seperti ketika Pandalela bergandingan bersama Chong Jun Hong dulu kan? Okay, so bagi I, sebab kita kan tak boleh harap saja dengan senior-senior dulu. Walaupun memang dulu pun dia orang power semua yeah. Tapi kan macam sekarang, macam Long Man Ni, Chong Jun Hong semua dah retire. So it's good that actually there is junior that can take place. Lepas tu pun dapat apa ni sumbangkan pingat untuk Malaysia. So ni boleh can show that actually Malaysia still have junior that can ganti and then to perform good in competition. Okay, so pencapaian 2 pingat gangsa ni, adakah Jasmine merasakan bahawa ia mampu untuk mengubat luka ketika di Sukan Olimpik Tokyo yang lepas ataupun banyak lagi yang boleh kita lakukan sebenarnya Jasmine? Okay, so bagi I mestilah ada the room for improvement dia besar lagi, jauh lagi. Tapi of course with dengan pingat gangsa, like kira kan lepas MCO semua tu COVID ni, kira kan this is like the first biggest medal, like first two lah, which is from World Champ that kita dapat medal, kita dapat diri dekat pentas. So kira kan ni boleh bagi semangat bagi not only team, not only the two of them, but the whole team Malaysia and also yeah. contingent Malaysia. Bagi semangat lah, kira kan kita masih boleh lagi. Ya, yeah, dan sekarang pun bulan Julai, apa Sukan Commonwealth pun akan bermula hujung Julai, so momentum tu memang ada lah. Dan pada pendapat Jasmine, pencapaian di Kejohanan Dunia ni mesti pasti mampu menyuntik semangat kan menjelang Sukan Commonwealth. Sebab Sukan Commonwealth, the best part about Sukan Commonwealth, at least tak ada wakil dari China dan peluang cerah untuk raih emas. Bila kita lihat pun kedudukan, kita dapat 2 pingat gangsa dan pingat emas dan juga perak adalah pada wakil dari China. Jadi our chances are bright, Jasmine. Yes, I can say that our chances is very bright lah. Like macam yang dua akak cakap kan, memang China tak ada. Lagi-lagi pun macam World Champ, the rest of the team pun ada. So kira kan bagi team luar negara pun nampak, oh Malaysia, team Malaysia is still strong. It's still strong standing there. So bagi diorang pun bukan nak sombong lah, kalau kira kan kita power lagi. So boleh ada chance, good chance to get medal. Okay, Jasmine, tapi since kita pun tahu bahawa harapan kita sangat tinggi lah untuk penerjun-penerjun negara kita di Sukan Commonwealth nanti, apa agaknya yang maybe boleh dilakukan oleh mereka untuk pastikan konsistensi itu kekal hingga ke Commonwealth nanti? Okay, all I can say is diorang kena train hard. Lepas tu walaupun dah dapat medal, so diorang pun jangan like lega, like try to relax, but because it's a very short time sebab dah nak Commonwealth lah, so they should keep the momentum going, train hard, and then of course dari segi this world champ, they can also find their mistake or whatever yang tak cukup baik, they can like train harder at that point so that there will be less mistake, then it will be more perfect
more consistent during competition. Alright. Jasmine, selalu bila kejuangan dunia atau multi-event sports macam Commonwealth Games yang akan datang kan, we always focus tentu sekali kepada Datuk Pandala Rinung dan juga Davita Sabri. Tapi siapa lagi mungkin penerjun-penerjun yang memang ada prospek yang sangat tinggi untuk menyina dalam sukan terjun ini, Jasmine? Okay, so disebabkan dulu macam tim lelaki kita pun agak hebat. So hopefully that now they can come back stronger and they get to stand on the stage and sumbangkan pingat lah untuk Malaysia. So, but I won't say that siapa, like the certain individu je, I would say the whole team Malaysia, they will try their best to contribute the best to. Alright, great answer Jasmine. So kita pun sebenarnya secara generalnya kita memberikan sokongan kepada semua yang mewakili Malaysia di sukan Commonwealth nanti. So hopefully semua atlet-atlet kita tak kisahlah daripada terjun ke sukan-sukan lain boleh memberikan aksi terbaik mereka. Thank you Jasmine atas perkongsian anda. Welcome. Bye. Thank you. You're welcome.